Okay, assalamualaikum. Kita bincang soalan nombor 8 ya, 2017. Okay, soalan 8 2017. Okey. Raja empat menunjukkan segi empat selari yang dilukis pada satu satah katis yang mewakili kedudukan rumah, riduan, klinik, sekolah dan kedai. Okey. Diberi bahawa skala satu unit kepada satu kilometer. Okey. Hitung jarak di antara rumah Ridwan dengan sekolah. Rumah Ridwan ini dengan sekolah. Okey, macam ni kita nak cari jarak. Okey, senang saja. Ini 3 unit. Sini lagi. So, untuk ini apa yang kosong? Okey, untuk ini kalau kita baca titiknya x y ialah kosong. Kita kena cari nilai x lah. So, daripada persamaan 2y sama dengan 3x tambah 15. Okey, kepada x kosong. Okey, x kosong. Tukar y tu kepada kosong. Okey. So, kita buat sisa-sisa pun boleh. Tak buat sisa-sisa pun boleh. Tambah 15. So, sebenarnya ialah sisa-sisa kalau akan dapat. X ialah negatif 5. So, untuk titik ini, dia 5, kosong. So, soalan menanyakan, hitung jarak rumah Ridwan ke sekolah. So, sini sudah 5 unit. Dan sini sudah 3 unit. So, jaraknya macam mana? 5 tambah 3. So, berapa? 8. 8 unit. Maksudnya 8 unit kepada 8. Maksudnya 8 kilometer. Siap untuk soalan A. Okey. Kita pergi ke soalan B. Okey, soalan B. Cari persamaan garis lurus yang mewakili sekolah ke klinik. Persamaan garis lurus untuk sekolah ke klinik. Okey, ini ada menunjukkan garis selari. Maksud garis selari ialah kecerunan yang sama, M yang sama. Okey, so kita cari dulu kecerunan untuk garis ini. So, asalnya ialah 2Y sama dengan 3X tambah 15. Okey, saya pindahkan, jadikan dia Y sama dengan MX tambah C. So, Y sama dengan, ni 2Y maksudnya 2 darab Y. So, 2 darab pindah sebelah ini, bahagi. 3 per 2X tambah 15 per 2. So, sebenarnya M awak apa? M awak ialah 3 per 2. M ialah 3 per 2. So, kalau M ini ialah 3 per 2. So, kecerunan untuk ini juga 3 per 2. Sebab dia ialah garis selari. Okey, cari persamaan. Kalau dalam ideanya, kalau persamaan, your idea should be Y sama dengan MX tambah C. Dan M-nya sudah dapat, iaitu Y sama dengan 3 per 2X tambah C. Which is, kita kena cari nilai C. How to find the value of C? Macam ni kita nak cari nilai C ialah, kita cari salah satu titik yang dibagi. Okay. In this case, titik dia cuma 3, kosong. Awak gunalah 3, kosong. So, ini ialah X, ini ialah Y. So, Y-nya ialah kosong sama dengan 3 per 2 X ni ialah 3 tambah C. Okay. So, nak cari C ialah awak akan sisa-sisa lah. Okay, saya tunjuklah. Okay, tunjuk. Kosong. Alpha CLC 3 per 2. Kurungan 3 tutup kurungan. Tambah alpha X. Dengan sisa-sisa. Ha, negatif 45, kita guna menolak pecahan ni, shift ABC. Awak akan dapat negatif 9 per 2. So, macam mana kita nak tulis persamaan dia? Tulis balik. Y sama dengan 3 per 2X tolak 9 per 2. Okay, itu jawapan dia. Okay,
Itu saja. Terima kasih.